mana tahan gini attachment terus. Wonderful. Eyes are open now. Okay, okay. Alamak. Lock lagi. Ada shield. Taken fire. Reloading. Enemy taken out. Just getting my shields a recharge. Secure. What a digital threat. Taking shots. I'm spotted, taking fire. Ah, but it was getting jumbo. Dia kerja dah. Clear. Boleh saja. Apakah dah juga lagi terus? Sama aja terus. Peacekeeper here. Rings around the peacekeeper here. Heavy ammo here. Objects here. Close range. Incoming care package. I love loot. Oh, pikir kau pakai anu, pasang zip line. Bisa berdiri. Kucing aku tu ni. Oh. Nakal. Wah, loot. Get ready, it's zipline time. Let's explore this way. Never mind. Okay. Naik pun dia. Yeah. Ah shit, skill lagi. Lost. That's it. Yeah. Nice. Just don't hurt. Hold on. Pull squad down. Sialah ni, jatuh. Chip tu lah kau. Ih, pakai apa kau? Ni anjing ni harus 99 chip tu lah. Patching myself up a bit. Just a few. One second. Kan betul lah aku cakap, kalau aku pakai Pathfinder kan cepat betul aku knock. Iji. Mengsui mana Pathfinder. Kena benci kali. Betul lah, dada nasi tu lah pakai ni barang. You take it knock. Ini terlalu macam orang balik psikologi. Orang belum nampak robot terus mau timbak. Tapi kan hitbox ni game lain-lain. Iya. Death box over there. Oh, okay. Ish, kakinya rupanya. Ya ampun. Spotted. Ada. Dalam ke? Luar. Reloading.
Reload. Oh, Gibraltar. GG. Reload. Recharge my shields. Papi is letak. Cek berang apa? Agak 345 dan orang bawa. Astaga. You hear that? There's a care package coming down. Ouch. Kau kena tembak berapa lama pun mati. What the? Woi. Just a screen. One second. Dapat. Pelan. Thank you, bro. Astaga. Tadi lah gak masuk. Allah, sorry. Ah, dulu habis. Lampin dulu pelurunya bang. Have the ammo here. I am repairing myself. Catching myself up a bit. Aduh. Kenapa, Pop? Kau back level 3 ke? Aku. Yeah. Yep. Pindah ada orang ada. Bertukarlah kita. Aku ambil back kuning tadi. Alamak. Jangan mau tukar. Ini pungut jadinya. Eh, kenapa buang? Patching myself up. Oh ya, betul ya. Kau ganti je, salin je. Ada purples. Nah. Resurrection shield. Help John if you need it. Medkit here. Astaga, last squad sudah pula. Okay. Dadah nih, salah tinggal.
tu okay package. Astaga, branding ni. Macam ada bunyi dekat. What the heck? Kaisa. Situ rupanya dia bertapuk. Mak bapak. Silaka. Astaga. Mana tu? Kok kawannya di mana ya? Siapa? Siapa tengok aku? Siapa? Ada orang melihat. Pindah tu di mana? Oh yes. Apa kau pakai? R301. Mana sudah kawannya? Tadi dia tengok aku, GG. Mana lagi? Oh, ya ampun, kejut aku. Apa dia menimbak tu? Dia mencuba-cuba atau? Macam. Nih, turbo charger kalau kau mau. Alah, dapatlah. R301 lagi. Banyak gak peluru? Gak berapa aja lah. Gak lah. Cancel that. Let's explore this way. Okay. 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 Ada orang. Showing Arcstar. Target. Habis balai tembo aku rupanya. Hey, okay, amo. Stuck ya. Ni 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 di bawah ada shield biru. Dah mati dah. Dah. Okay, mati sudah. Whole squad ada down. Lagi. Oh, mati ya. Wow, tolong. Jep, jep. Healing dulu. Oh, no, light ammo. I am repairing myself. Throwing Arcstar. Oh, sikit. Sekejap lah. Dia menimbak kita.
Who's ready to fly on a zip line? I am. Oh my god. Coba aku buat portal di sana. Placing a portal. Going to phase. Oh, ada. Yeah. Aksta. Portal placed. Standard stock here. Level 3. Body shield here. Level 3. Shield, coba dong. Ini banyak udah attach mana kok. Not sure. I think someone's targeting me. Frag out. Enemy down. Reloading. Thanks. Follow the tunnel. Setting up a zip line. Need to recharge my shields. Giving my shields a recharge. Backpack here. Level 6. Shield battery here. Boa. Drone. Rings around the corner. Tip. Recharging shields. Yeah. Contact. Gila tuh dia menembak pop, hati-hati. Care package coming in. Hacker kali. Tuh betul bawah aku. Iya. Situ. Sini. Wish, gila apa ni? Nah, knock dah tu ano. Need to recharge my shield. Okay. Okay. Kau ingat kau hack ke? Boleh menang. Hack lah kau, hack lah. Celaka lah kau hack. Main kau hack. Orang itulah orang sendakan benne. Orang sendakan gua melawan. Wih, banyak mau kill kita total. Banyak kita 22 kill. Nice.